nampak kuali kosong. Okay, hari ni saya nak masak daging masak hitam atau daging masak hijau. Recipe from my mom. Dan bahan-bahan adalah I'm already cut bawang merah, I think bawang besar, halia and bawang putih. Then you cut bawang like this, okay? Kasih bulat-bulat. And then I've already cut daging. Daging is straw, maybe insyaAllah. And tak lihat also. Okay, ni minyak. Then we put bawang besar dulu, halia, and lastly baru bawang putih. Okay, untuk mengelakkan hangus. Mix all together. And bawang ini jangan masukkan lagi because this is a finishing. After naik bau, okay, we put cili kering yang sudah di blender. Okay, sampai garing. Lagi tak garing, jangan pandai-pandai nak letak anything. Letak garing, kicap pekat. And sauce tiram. After that, daging. Then we put air rebusan daging. And don't forget to put chili sauce. Aha, this is the main utama. Lada hitam. Sure. Okay, then you kacau saja. Jangan letak dah garam yang gula. Sebab gula kita letak chili sauce, so manis. Okay, dan dalam juga kita dah letak kicap, so dia dah masin. So tak payah dah nak letak garam, gula. Okay, kita tunggu dia kita tunggu dia pekat saja. Lepas tu dah boleh makan bersama nasi. Alright. Okay, dah hampir masak. Kita letakkan bawang